Ketua Pengarah Kesihatan Tan Sri Dr. Nur Hisham Abdullah berkata fasa endemik Malaysia yang dijangka bermula hujung bulan depan bakal menyaksikan bilangan kes COVID-19 bagi kategori 3 hingga 5 hanya membabitkan beberapa kes. Pengasas perkhidmatan premium Big Blue Taxi, Datuk Syamsu Bahri Ismail mengaku tidak bersalah di Mahkamah Session atas 3 pertuduhan meminta dan menerima suapan wang tunai berjumlah RM85,000 sebagai dorongan menyelesaikan kes di Mahkamah Rayuan Putrajaya. Empat sekeluarga rentung dipercayai terperangkap dalam rumah yang terbakar di Taman Hungap Jalan Nosop Panampang awal pagi tadi. Laporan penuh di Awani 7.45 malam ini dan esro awani.com.